Cikgu nak bawa awak ke satu sisa. Apa yang awak nampak ke depan ni? Bayi yang didukung oleh ibunya. Awak dulu pernah didukung tak dengan oleh ibu awak? Betul ya? Kan? Ibu apa kita dukung kita? Sebab dan sayang, betul? Dia nak jadikan kita ni orang yang berguna, betul? Dia nak kita jadi orang yang berjaya, betul? Sebab kita nak jadi orang berjaya, awak dah dilantik sebagai pemimpin pada masa ini. Awak adalah dah berada satu langkah untuk awak capai ke arah kejayaan sebagai pelajar cemerlang ya. Terkuatlah lagu ni ya. Slowkan sikit. Okey. Boleh dengar suara cikgu kelakar sana? Yeah. Boleh ya. Awak semua dulu pernah didukung oleh ibu bapa awak. Ingat? Ingat ke? Ya. Yeah. Yang lelaki dia ingat ke? Ya. Yeah. Tak ingat eh? Ibu awak tak pernah tahu. Mungkin awak tak pernah tahu yang awak didukung. Okey. Tapi awak lihat ibu bapa yang lain-lain tu mendukung, maknanya dulu awak pernah tak didukung oleh ibu bapa awak, betul? Ya? Awak dilahirkan dan dibawa dari hospital ke rumah, diberikan lampin yang bagus-bagus, yang baik-baik, diberikan baju, pakaian, seluar, apa semua, kelengkapan semua untuk awak, ya? Betul? Awak berada di sini, mana awak tak dihantar ke rumah anak dan lain-lain. Ataupun awak tak dihantar ke tepi longkang, ataupun awak tak ditinggalkan di tepi bangunan sebelah sana, betul? Awak berada dekat sini sebab kasih sayang kepada ibu bapa awak. Faham ke tidak punya? Resipi kejayaan yang pertama untuk awak jadi pemimpin ialah kasih sayang ibu bapa awak. Jangan tinggi suara dengan ibu bapa awak, jangan melawan kata-kata ibu bapa awak, dan awak kena ikut segala-gala kata-kata ibu bapa awak. Boleh? Boleh ke tidak? Kalau ibu bapa awak tak memberi restu, ada kemungkinan awak akan gagal. Jadi, untuk kita berjaya dalam kehidupan kita, tolong berikan perhatian ini, berikan perhatian kepada kedua ibu bapa kita. Boleh ke tidak? Boleh. Boleh. Bila cikgu tanya boleh ke tidak, awak kena jawab boleh? Boleh. Bukan panjang macam itu. Boleh? Boleh. Semangat kita kena ada, ya? Semangat tu yang membuatkan kita bergerak lebih pantas lagi. Boleh semua? Boleh. Macam itu cikgu nak dengar ya. Dan cikgu nak awak sekarang ni bangun kembali. 1, 2, 3, 4, 5. Cikgu tak nak awak kan? Cikgu suruh awak bangun. Dan awak rasa seronok tak bangun? Awak rela ke tidak bangun sebenarnya ni? Apa yang cikgu nak buat lepas ni? Apa cikgu nak buat lepas ni ya? Besok kita bangun dah dua kali je dah ni. Ha? Rasa seronok ke tidak? Rasa teruja ke tidak? Tu kena halah, kena bangun lagi ke? Begitu. Ha? Rela atau tidak? Rela! Berapa peratus? 100%. 100% betul ke? Sekarang berada dalam keadaan sedia. Berdiri tegak. Buku boleh letakkan di kerusi awak semua? Boleh semua? Boleh! Okey. Jadi, semulalah ke dalam senyum. Okey. Yang senyum-senyum, kurangkan senyum anda. Boleh? Cikgu dah awak rehat sebenarnya. Dalam program ini, kita tak adalah nak bagi kerama sepanjang 2 jam ni sampai awak pun tertunduk-tunduk. Berat sebab pejam mata. Kita ada aktiviti-aktiviti ni bangun. Kita mencerdaskan minda kita. Sebagai pemimpin, kita kena cerdaskan minda kita. Supaya kita tak adalah cerita saja. Kita dalam keadaan bersedia, dalam keadaan minda kita yang sentiasa terbuka. Ya, kita akan aktif. Sebab minda cerdas hasilnya daripada badan yang cerdas. Okay. Semua cikgu nak awak semua pejamkan mata sekarang.
Seorang pemimpin akan ikut arahan ketuanya bila disuruh pejamkan mata awak. Dah pejamkan mata awak. Semua dah pejamkan mata. Cuma nampak dari sini. Ada yang belum pejamkan mata, close your eyes. Pejamkan mata, close, close your eyes. Cuba boleh cakap PM ya sini. Okay. Pejamkan mata awak sekarang. Apa yang sedang awak dengar sekarang? Sebuah lagu. Cikgu nak awak jujur dengan diri sendiri dengan pejamkan mata awak supaya cikgu boleh bawa awak ke satu tempat. Ke satu tempat yang awak tak pernah sampai mungkin. Apabila cikgu suruh awak berdiri di sini, sebabnya ialah untuk cikgu bawa pemikiran awak semua ke satu tempat yang mungkin awak belum pernah sampai dan mungkin awak tak pernah terfikir untuk sampai. Dan mungkin juga awak nak sampai. Sekarang ni awak berada di sekolah, ya betul? Awak berada di sekolah, awak telah dilantik seorang menjadi seorang pemimpin. Tidak kiralah awak adalah pengawas, awak adalah pengawas nak sumber mungkin, awak adalah PRS dan awak adalah ketua-ketua kelas ataupun penolong ketua kelas. Awak dilantik sebab apa? Sebab untuk memimpin kawan-kawan awak semua. Ya? Untuk memimpin kawan-kawan awak semua dan memimpin diri awak semua. Awak boleh pimpin diri awak dengan cara disiplin diri awak. Awak mendisiplinkan diri awak. Kalau awak nak kata pada kawan, tolong datang ke sekolah cepat, maknanya awak sendiri yang kena lebih dulu datang ke sekolah cepat. Jangan kita kata pada kawan-kawan, suruh datang cepat, tapi kita sendiri yang datang 7:30. Jangan. Kita datang lebih awal pada pukul 7. Kita minta mak bapak kita untuk bantu kita, tolong kita, hantar kita ke sekolah lebih awal daripada orang lain. Supaya kita lebih cemerlang daripada kawan-kawan kita, supaya kawan-kawan kita juga ikut cemerlang dengan kita. Dan kita sama-sama sebarkan manfaat kepada kawan-kawan kita. Ya. Pada suatu hari nanti awak akan jadi pemimpin. Mungkin di sekolah menengah awak akan jadi pemimpin persatuan. Mungkin awak akan jadi pemimpin pada masa depan. Awak kena bermula dari sekarang, daripada sejak awak awal ni. Tahun 4, tahun 5, tahun 6, tahun 3 mana. Awak kena mula kan dalam diri awak, kepimpinan awak tu, supaya pada masa depan awak sudah biasa menjadi seorang pemimpin. Cikgu sendiri menjadi seorang pengawas pada tahun 5 di sekolah dulu. Pada tahun 88, cikgu telah memulakan pelajaran kepimpinan cikgu pada usia-usia awak semua. Jadi cikgu nak awak semua tolong mulakan dari sekarang supaya awak tidak tersesat jalan pada masa depan. Jadilah, kembangkan bakat kepimpinan awak tu supaya awak boleh jadi seorang pemimpin yang hebat pada masa depan. Nak jadi pemimpin hebat tak pada masa depan? Bagus juga ya. Cikgu nak awak jadi pemimpin yang hebat. Sebab apa? Kita hidup ni sekali sahaja di dunia ini, dan kita kena capai kejayaan demi kejayaan sebagai seorang pelajar, remaja dan dewasa pada masa depan. Boleh semua? Boleh. Boleh semua? Boleh. Nak jadi pemimpin yang hebat pada masa depan? Sebut, saya nak jadi pemimpin hebat. Hebat.